Seorang lelaki maut selepas motosikal ditunggangnya melanggar belakang lori tunda yang berhenti di kilometer 76.2 Lebuh Raya Kuala Lumpur, Karak. Dalam kejadian jam 4.50 petang semalam itu, mangsa Samad Cham, 48 tahun, maut di tempat kejadian. Ketua Polis Daerah Bentong, Superintenden Zaiham Muhammad Kahar berkata, siasatan awal polis mendapati lori tunda terbabit berhenti di bahu jalan. Namun kira-kira 30 minit kemudian, tiba-tiba kedengaran dentuman kuat dan didapati sebuah motosikal dari arah Bentong melanggar bahagian belakang lori itu. Akibat kemalangan, mangsa cedera parah di kepala dan disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian. Kes disiasat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987.